di kawasan Pekan ni, kita lebih kurang dalam 65.25 juta projek yang telah diluluskan untuk dilaksanakan di kawasan daerah Pekan ni. Termasuklah projek bekalan air donasi sebanyak 29 juta, pemasakan booster pump di Kampung Gemuruh 50,000, di Fekra Sri Makmur yang kita pergi tadi di Belimbing, kita cadangkan penggantian paip dan juga pam sebanyak 3 juta ringgit. Pada Ceni untuk yang membabitkan kerja-kerja di Kuala Takungan dan Muka Sauk Loji Lautan Air pada Ceni sebanyak 20 juta, dan juga di Kampung Belimbing tadi 250,000.